Bismillahirrahmanirrahim. Zulumatu kawakibu wa mahinu bima salimi bima salihi ha milati fa koshita Mula. Jangan panjang sangat. Sayur sidu. Tu apa ni belakang ni? Mula. Sayur sibu. Ulang sekali kuat-kuat suara. Sayur sibu. Wa yarisuha. Ma yahizu. Kuat suara. Wa shiyati. Kuat suara. Bi wulani. Oops, sorry. Okay. Wa yumitu fisa lihi. Kali lagi dengar. Fisa lihi. Mana panjang? Sowami bi kalimati sa tajiduni. Fatu siru. Fi sohu. Suh.
Wazadahu. Wazadahuma. Tomina. Si ati. Sadaqallahul azim. Oke, terima kasih.